what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Pro music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my I-N-D. Ini second time saya barang kat sini. Boleh datang ramai-ramai untuk beli barang kat sini. Lagipun kawasan ni memang tak ada lah kedai Melayu seorang dia saja. Akak ni memang boleh kata hari-hari ke kedai ni. Okay, yang belum datang lagi, jemputlah bunga-bunga macam-macam ada. So, memang terbaik. First, okay, ini senang dapat bahan. Kalau macam nak beli kit dari dulu, kena pergi banyak tempat tau. Kedai tu, kedai ni sekarang satu tempat boleh beli semua barang. Okay. Mesti kena datang kat sini sebab kat sini memang harga dia pun berpatutan dan berbaloi lah. So tengok kat sini, hari ni rasa nak buat mampir dengan anak-anak. Lepas tu tinggal kedai ni beli, tengok harga dia pun semua okey dan berbaloi. So siapa-siapa yang cari bahan-bahan nak buat kek, kuih, roti dan sebagainya boleh datang kedai ni tau. Harga sangat berbaloi. And I'm meeting at the beat like it gave a little speed to a quick white truck on truck. We walk. I'm quite bold, but I'm not scared. I'm not scared. I'm not scared. Hi, assalamualaikum. Jumpa datang beramai-ramai ke Kobis Bunga Bakery hari ini. Kami menyediakan pelbagai bahan untuk anda buat kek enak dan sedap semudah emas. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching. Can we go back?